Sementara itu, satu pasukan petugas khas pasukan penyiasat ditubuhkan kerajaan Johor khusus bagi melaksanakan siasatan forensik berkaitan pencemaran sungai Kim Kim Pasir Gudang. Menteri Besar Dato' Osman Sapian berkata, kuasa penuh diberi pihaknya kepada petugas khas tersebut. Saya memberi kuasa penuh kepada petugas khas ini untuk menyiasat dan mengkaji setiap aspek kes agar setiap mereka yang bertanggungjawab dalam kes ini dibawa ke muka pengadilan dengan seberapa segera. Beliau berkata demikian kepada pemberita dalam sidang media di Menara Aqabah Pasir Gudang, Johor. Sementara itu, beliau turut menasihatkan semua pihak untuk bertenang dan memberi jaminan supaya pengurusan bencana dilakukan dengan cekap, cepat dan selamat. Beliau turut menasihatkan orang awam supaya tidak percaya dengan berita palsu membabitkan kematian di media sosial, sebaliknya memohon kerjasama orang awam kepada pihak berkuasa. Dalam perkembangan lain, Esko Penerangan Johor Sheikh Omar Ali turut memaklumkan sebarang kenyataan yang sahih akan dikeluarkan oleh Esko Kesihatan Negeri Dr. Sahrudin Jamal dan Pegawai Daerah Johor Bahru pada 9 pagi dan 6 petang setiap hari. Dan saya mengharapkan supaya tidak ada sebarang bentuk kenyataan-kenyataan yang dikongsi atau berita-berita yang dikongsi sama ada menerusi media sosial ataupun media baru secara sewenang-wenangnya, khususnya yang melibatkan berita-berita yang kita tidak dapat mengenal pasti sumbernya daripada mana, ketulenan dan kesahihan berita itu daripada mana. Yang itu kita minta supaya di peringkat kerajaan negeri minta, dan di peringkat penerangan negeri kita minta supaya tidak disebarkan berita-berita yang kita kira sebagai palsu ataupun tidak kita tahu daripada mana sumbernya.